Kerajaan sekarang ialah kerajaan penyelamat, bukan pengkhianat ataupun petolak. Dan speaker, walaupun dari pihak mereka bagi tahu, bukan kita bagi tahu. Harus sentiasa bagi tahu mereka nak batalkan. Direct nego itu kenapa mereka tak batalkan walaupun daripada zaman BN. Kerajaan tepuk atap. Araupun tepuk atap. Kerajaan pintu belakang. Tuan speaker boleh ya? Kerajaan direct nego. Ketua, saya rujuk kembali kepada PAC. Ketua kuasa kira-kira. Saya tak mau menyeleweng macam Arau. Kita telah mengemukakan nama Ibu Timur. Ya. Dan mengambil masa dan saya ucap terima kasih kepada Perdana Menteri kerana beri persetujuan atau usul yang dikemukakan oleh Perkataan Harapan dari awal nama Ipoh Timur supaya kita kekal tradisi pembangkang menjadi pengerusi PAC. Dan saya percaya Ipoh Timur akan dapat menjalankan tanggungjawabnya secara profesional untuk memastikan kira-kira dan akaun kewangan negara itu lebih telus dan bertanggungjawab. Dan saya percaya apa yang dibangkitkan oleh Arau itu kurang relevan. Cuma saya nak jelaskan soal Kementerian Pengangkutan telah dijelaskan adalah keputusan awal Barisan Nasional yang terpaksa diteruskan dengan harga lebih kurang. Itu kenyataannya. Masalah bagi Arau ini, dia tak pernah baca kenyataan lain. Kod Dixon, ini saya nak nasihatkan. Kod Dixon, boleh. Kita kena baca dua-dua pihak supaya boleh kita mencelah. Tahu. Jadi Kod saya hanya nak menyatakan rekod kita tentang keputusan Perdana Menteri dari PAC. Yeah. Terima kasih. Pak Dixon, Polisian sedikit. Penjelasan. Kalaupun daripada Barisan Nasional. Suara macam mana pilih jawab orang macam tu lah. Bagus. Polisian cakap macam tu kat saya. Saya tak pernah kata. Tetapi PH tidak membatalkan. Meneruskan direct nego itu. PH boleh membatalkan. Boleh buat tender terbuka. Tapi tidak dilakukan. Baiklah, kita pulang ke agenda asal.